ini merupakan contoh contoh dashboard analisis kehadiran uh, bagi setiap sekolah ini yang saya buat untuk PPD uh, Kuching PPD uh, Kuching yang akan digunakan oleh uh, 86 buah sekolah okay. uh, jadi kehadiran ini sebenarnya dia digunakan untuk sekolah membuat analisis bagi sekolah-sekolah yang tiada tapak untuk membuat analisis inilah dia punya tapak dan kita ada sediakan satu link di sini, tiga link di sini, copy dia punya enrollment, copy sebab-sebab tidak hadir dan copy julat hari dia akan terus pergi ke link uh, PPD okay. dan ini dibangunkan oleh saya sendiri dan sangat-sangat membantu sebenarnya Kalau digunakan dengan betul Baik So kita akan ceritakan apa yang berlaku Dengan tapak ini Bagaimana kita nak menggunakannya <tuh> Pertama sekali Logo ini boleh ditukar Sebab itu saya tak uh, Saya tak lock logo ini Supaya dia dapat ditukar Dan dapat diletakkan di mana-mana sahaja Okay. dengan caranya right click dan change picture dan pilih picture dekat this device okay. kemudian bolehlah pilih mana-mana picture yang kita suka bolehlah dibesarkan dan dikecilkan seperti ini kemudian nama sekolah pula nama sekolah di sini ini merupakan maklumat sekolah kita masukkan maklumat sekolah dan ini adalah tahun Okey, dan di sini saya tetapkan untuk kod-kod sekolah di mana sekolah-sekolah di PPD PPD saya ya okay, menggunakannya contohnya saya klik pada ini dia okay, tekan enter dia akan ambil masa untuk berubah oke okay, sekarang dia akan dia dah berubah dan menjadi sekolah dia akan pilih uh, search dahulu Ini sekolah menengah okey ambil shall sekolah menengah ha. dan kita akan kemaskini maklumat okey dalam kemaskini maklumat ini kita akan masukkan okay, semua kelas kita di sini okey saya sediakan sebanyak 96 buah kelas di sini 9 tahun 16. Okay. Kemudian barulah kita pergi kepada dashboard kehadiran. Dekat dashboard kehadiran inilah kita akan hanya satu sahaja kerja yang kita lakukan iaitu copy dan paste. Okay. Copy dan paste di dalam bulan-bulan ini. Copy paste apa? Kehadiran dia. Okay. Kehadiran daripada Moes. Ha, kalau sebelum ini kita ambil daripada ebdm kita letakkan di sini tapi dalam MUES dia punya uh, paparan untuk kehadiran tu berbeza okey dan di sini ha cikgu-cikgu akan nampak kalau sekolah menengah dia akan bertukar menjadi tingkatan 1 sampai tingkatan 5 sebelah sini pun sama okey tidak ada tingkatan 6 eh. kita tak ambil tingkatan 6 Ratus ini dia akan melibatkan darjah 1 sampai darjah 6, tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Okey, di sini pula tak boleh nak kita nak klik apa-apa. Cuma kita boleh sama ada klik dua kali pada paparan ini ataupun ubah TOV dia. Okey, tapi sebelum kita bergerak ke sini. Okey. <coughs> yang ini kita boleh buat dahulu lah. TOV dan ETR kehadiran ini sebab yang ini uh, kita kena sasarkan apa sasaran kita apa a uh, IDR kita pada akhir tahun pencapaian, ikut pencapaian yang diperolehi ataupun disasarkan uh, oleh PPD masing-masing. Okay? Uh, contohnya ini TOV ni <coughs> yang yang tahun lepas ini adalah untuk setiap kelas. Jadi setiap sekolah itu kalau PPD sasarkan uh, untuk peringkat PPD dalam 92 ataupun 94% kehadirannya. So di peringkat sekolah uh, kenalah dia lebih kurang begitu juga. Uh, supaya dia tak lari jauh sangat. Okay? Jadi kita kena ubah di sini. Sebagai so, okay, contoh kita klik pada ubah tadi kita masukkan kita punya contohnya satu merah ni tahun lepas tingkatan satu merah tahun lepas dia punya uh, TOV dia capai 90%. Okey kita letaklah 90. Dan tekan enter. Secara automatiknya apabila kita letak 90%, okey. Dia akan mengira OTI ni secara automatik operational target increment ni okay. Dia akan meningkat secara automatik berdasarkan ETR kita. Contohnya kalau tahun lepas 90%, tahun ini kita nak sasarkan 92%. So kita letak 92 sini. <coughs> jadi increment yang akan OTI yang akan meningkat adalah daripada 90.17, 33, dan sampailah 92. Dia secara automatik. So, apabila kita copy dan paste maklumat tu tadi, di dalam ini, di dalam bahagian sini, okay, uh, sampailah Disember, dia akan menunjukkan uh, dia akan terpapar di sini. Kalau kita copy Januari tadi, dia akan paparkan actual result untuk Januari, uh, Februari, ini March, ini April, dan seterusnya. Ha, jadi kalau indikator ini menunjukkan warna hijau di sini bermakna ada peningkatan. So warna hijau tu baguslah. Kalau tidak ada menunjukkan warna bermakna uh, penurunan. Ha, itu maknanya penurunan ataupun dia statik. Okey jadi ini saya padam semula. Okay, kalau kita padam dia akan hilang. Dan kembali semula ke tapak. Okey. Di bahagian enrollment awal dan enrollment murid terkini, dia secara automatik akan ambil daripada data bulan Januari, okey. Enrollment awal dia akan ambil data pada bulan Januari. So, kalau penggunaan untuk tahun hadapan, iaitu sekolah start pada bulan Januari, so kita akan dapatlah ya, enrollment awal murid tersebut. Okey, contohnya di sini. Nah, ini adalah bulan Januari jadi kita akan copy copy uh, daripada daripada uh, moist uh, data kehadiran kita akan masukkan di sini kita akan masukkan di sini nombor 1 nombor 2 ni tak boleh sebab dia uh, dia protected so kita akan copy di sini dengan cara control uh, right right click dan uh, dekat sini dia ada Uh, apa nama benda ni paste special paste paste hanya value saja ataupun tuan puan boleh klik pada control shift dan v control shift dan v ya eh? uh, okay di sini saya sediakan button-button bila kita telah copy kita akan kita boleh filter nama ni kita klik filter dan kita boleh filter nama di bawah ni kita boleh filter jumlah ah uh, ni nama kelas di hujung ni. Uh, okey. Untuk bulan Februari, eh, Januari ini kita wajib okey wajib masukkan kelas ya. kelas-kelas ini dia akan rujuk kepada kelas-kelas yang kita dah, dah daftarkan pada ruangan pertama tadi. Okey. Kemudian setelah kita buat copy, kita copy paste. Kita copy paste data dekat sini. Okey dia akan menunjukkan data seperti ini. Ha, seperti ini. Okay. Ha, tanda ini. Dan ada yang N. N. Okay, ada yang O. Ada Macam ini. Okay. o yang O -nya kecil. O kecil. ah, ha, begini. Jadi kalau datanya seperti ini, kita kena tukar ke nombor. Contohnya tekan. Yes. Hmm. Okey, apa yang berlaku di sini adalah data tadi telah tukar menjadi nombor dan ini menjadi kosong. Okey, saya padam semula. Dan di sini pula Contohnya saya ambil nama nama yang sesbarang eh. Dudududududududud. -du. Okey. Apabila kita copy, dia akan kita ambil nama dan di sini contohkan bernalah 1 2 3 4 5 6 7 8 lah contohnya. Okey. Sebagai contoh dua ini kan. Ha jadi kita akan Uh, kita tak tahu dia punya jantina sebenarnya. Kalau dalam moes dia tak bagi pun jantina tu. So bagaimana kita nak jana jantina ini? Kita kena create jantina, generate jantina ni. Okay, klik. Okay, jadi dia dah generate satu P di sini. Kenapa P perempuan? Kerana ini adalah uh, apa nama uh, nombor genap. Nombor genap untuk perempuan. Kalau ganjil untuk lelaki. Jadi bagaimana kalau uh, warga asing, uh, warga negara asing ataupun nombor surat beranak di sini. So itu cikgu kena tukarkan. Okay, tukarkan kepada nombor seperti ini. Kalau perempuan tu bagilah nombor genap. Okay, untuk sementara sahaja. Sebab yang ini, data ini bukan kita nak gunakan untuk hantar dan uh, pak, hantar ataupun kita gunakan untuk untuk rasmi okey kita hanya nak cari ataupun buat analisis kehadiran sahaja nah, jadi kita kena buat begitu supaya kita dapat generate gentina okey bagaimana kalau dekat generate gentina ini dia keluar tanda macam ini And kadang-kadang ha, dia keluar tanda macam ini kan kalau dia keluar tanda macam ini ataupun dekat dekat bahagian kelas ini keluar tanda macam ini ini bermakna budak itu adalah uh, tiada di dalam senarai uh, ataupun kod nombor ini salah so kita kena tukar lah. uh, jadi dalam ramai-ramai uh, murid yang telah ada kopi tadi uh, so cikgu boleh tekan filter untuk kita cari Ha, cari yang mana salah tu okey mana salah baik jadi bila dia salah cikgu boleh tukarlah ha, sama juga kalau dia berada dekat bahagian kelas ini ha, yang NA tadi cikgu boleh cari dekat atas ini. cari yang salah tu dan cikgu boleh tukar kelas tu <coughs> ha, sebab mungkin budak itu adalah budak baru okey jadi untuk bulan Januari ini ada masalah macam tulah sebab Uh, yang akan ada masalah uh, jadi jadi hashtag n slash a tu uh, pada bulan bulan Februari dan bulan yang seterusnya. Okay. Sebab itu adalah budak baru. So kita kena. Selepas itu kita kena kemas kini enrollment semasa. Tiap-tiap kali kita habis kopi untuk satu bulan kita kemas kini enrollment semasa. Okay, ini adalah tujuannya untuk memastikan supaya benda ini analisis uh, bukan sini sini ya analisis kehadiran keseluruhan ni yang mana kita nak uh, cari siapa yang hadir penuh siapa yang hadir 95% ke atas dan 99% ke atas kita dapat cari okey dia akan detect di sini nah ni Sila klik butang kemas kini enrollment semasa bagi bulan terakhir untuk menentukan jumlah sebenar murid yang hadir 100% dan 95% atas. Ini kalau nak cari anu murid yang akan menerima anugerah hadir tidak hadir tu, di sinilah tempatnya. Okey. dia akan paparkan di sini. Nah, sekarang ni tak ada murid lagi ya. Eh? Dan kita boleh filter murid-murid tersebut. Okey. Tekan filter semula. Baik, seterusnya untuk untuk murid terkini ni, nah, dia akan detect mana-mana bulan terkini yang kita masukkan. Okey, nah, contohnya kalau kita masukkan bulan Januari, dia akan detect enrollment itu bulan Januari, bulan Mac dan seterusnya. Bagi bulan yang tidak ada persekolahan, so tak perlulah kita nak copy di bulan ini. Okey. Yang ini pula graf analisis kehadiran keseluruhan bagi setiap bulan. Okey, ini setiap bulan hadir dan tidak hadir. Okey, ini adalah analisis hadir penuh dan tidak hadir mengikut julat hari. Okey, uh, nanti saya akan paparkan bagaimana uh, bentuknya. Okey. <tuh> ini ikut julat hari. Jadi ini adalah, uh, mengikut apa yang contoh permintaan daripada KPM ini lelaki uh, dan perempuan julat hari yang tidak hadir 3 hari yang tidak hadir uh, 3 hingga 7 hari yang hadir penuh yang tidak hadir melebihi 30 hari uh, ini sebenarnya level 4 di dalam uh, risiko keciciran okey seterusnya adalah data murid yang perlu diambil tindakan daripada Januari hingga Disember. So setelah kita copy dan paste data di dalam bulan yang ini tadi, okay, dia akan automatically uh, detect pada bulan Januari itu berapa orang yang akan kita kena ambil tindakan. Uh, untuk untuk ini kita ini hanya hanya reference saja. Okay. kita hanya boleh jadikan rujukan contohnya kalau budak itu tidak hadir 10 hari ke atas so namanya akan terpapar di sini okay. bilangan bilangan bulan akhir bilangan bulan akhir bulan ini berapa hari dia tidak hadir kalau 10 hari ke atas so dia akan terpapar di sini dan namanya akan terkumpul sehinggalah ke bulan-bulan yang seterusnya jadi kerja kita adalah memilih siapa murid yang seringkali tidak hadir itu. Okay, kalau ada 30 hari tak hadir, 60 hari tak hadir, ini memang dah, dah, perlu diambil tindakan dah. Okay, dia akan terpapar di sini dan ada menunjukkan indikator warna merah. Okay. Kita boleh filter juga nama dia. Okay, kemudian seterusnya analisis sebab tidak hadir. Ini pun ada di dalam ada di dalam uh, pengurusan pengurusan kehadiran dalam OS pergi kepada analisis sebab tidak hadir downloadkan kemudian uh, ambil data tersebut okey saya ada download dah macam ini tapi saya tak boleh buka sebab kalau saya buka eh, dia akan menjadi dia akan menjadi ni ini dia ni yang saya download dia akan diblok oleh YouTube nanti. Ha, ini yang saya dah download dah. Jadi data ini bila kita buka table di atas ini tetap sama. okay? Ha, table title tu. Dan kita hanya copy di bahagian bilangan ini sahaja sampai ke bawah. Okey, kita continue copy, continue copy start, start selagi uh, sampai sampai mana ha, dia boleh a uh, dia kita kena copy tu kita copy. Okey. Lepas itu selepas kita copy ni tadi dah dapat dah dapat copy paste dah di paste di sini kita pergi kepada analisis uh, analisis ini kita, lepas kita copy dan paste di situ tadi kita kena dia tak tak muncul di sini kan uh, dia kita kena kemas kini sebab tidak hadir kita klik di sini uh, dia akan makan masa sedikit sebab dia nak nak duplicate dan delete duplicate Uh, untuk masukkan semua senarai itu dekat sini. Dan dia akan buat analisis sendiri uh, berdasarkan berdasarkan sebab-sebab ketidakhadiran itu. Okey. Uh, dan dia ada jumlah keseluruhan dan dia ada ranking yang mana paling tinggi uh, sebab-sebab ketidakhadiran yang dipilih itu. Okey. <coughs> Selepas itu Murid Ponteng Tegar. Kalau kita klik Murid Ponteng Tegar, dia akan keluar dekat sini. Okey? Bulan Januari, kalau contohnya nama murid ini, nombor kad dia, kelas. Bulan Januari, adakah dia Ponteng Tegar? Bulan Februari pun Ponteng Tegar. Bulan Mac pun Ponteng Tegar. Jadi inilah murid yang kita perlu ambil tindakan intervensi dan sebagainya. Okey? Hmm. Okay, ini untuk anugerah sudah tadi. Kemudian dan yang terakhir sekali adalah ini. Okay, yang ini kita kena saya dah bagi tahu tadi bagaimana penerangannya. Ha, yang ini sebab sebab tidak hadir dia akan ada ada graf dekat situ. Ah ha, iaitu tree tree ha, dia bentuk macam itulah. Hmm okey. Dan last sekali ha, ini dia. Kalau kita klik pada copy enrollment Okey. Data enrollment telah disalin. Anda akan dibawa ke pautan template enrollment PPD. Okey. Ini online. Jadi kita tekan yes. So dia akan pergi ke <coughs> pautan ini. Dia akan pergi ke sini. So kita pilih lah nama sekolah yang mana. Nama sekolah tadi contohnya college vocational. Okey. Kita klik kat sini dan kita copy paste lah dekat sini. Dengan cara paste special dan value only. Ok. Kalau klik value only, dia akan uh, ni nama kelas sudah ada. Tapi jumlahnya tidak ada kosong. So, saya delete semula. Right. Uh, itulah. Kita kembali semula ke senarai sekolah. Contoh. Uh. okay Di sini semua automatik. Saya deletekan eh keluar okey kemudian masuk semula ke dashboard okey itulah sahaja uh, bagaimana cara dashboard ini berfungsi okey uh, dia akan membantu sekolah untuk membuat tetapan untuk membuat analisis uh, untuk membuat apa sahaja bentuk uh, program beras yang berfokus berdasarkan data yang diberi ini. So, uh, saya nak rumuskan bayang cikgu perlu buat dengan tapak ini adalah copy dan paste ke dalam bulan-bulan ini okey sekarang saya nak tunjukkan yang sudah yang sudah diisi ya saya delete dulu dah buka new keluar dia apabila kita keluar dia akan automatically save. Okey, ini adalah data yang telah diisi. Kita cuba buka. Okey, bila keluar macam ini sama ada kecil ke besarkah, so kita klik enable content. <tuh> ah barulah dia akan ber beroperasi. Okey, lepas itu kita pergi kepada pilih kelas apa semua. Barulah kita kemaskini. Okey, yang ini kita besarkan. Ah ha, ini dia. Okay ini adalah saya tak boleh tunjuk uh, paparan bulan sebab dia ada nombor IC murid, Okay. Ha, jadi very sensitif lah. Ha, so kita tak boleh tunjuk benda tu. Ha, ini sahaja yang saya boleh tunjuk contoh dia. Ah ha? ya, ini yang telah dijalankan Januari dia tidak ada. Ha, untuk tahun ini Januari tak ada berlaku sisi persekolahan. So, apa yang kita perlu buat adalah kita kena ambil Februari. Okay, bila kita copy bulan Februari, data pada bulan Februari ini, kita kena copy semula bahagian nama dan IC dia tu masukkan ke dalam bulan Januari. Ke bulan Januari ini, dia akan, kita akan masukkan nama kelas tadi. Nama kelas dan generate jantina boleh. Okay. Barulah di bahagian enrollment ini wujud enrollment bulan Januari okey ha ni enrollment bulan Januari aa, dia akan sama dengan enrollment bulan bulan Februari sebab aa, ini adalah awal persekolahan so enrollment awal bagi tahun 2025 adalah yang ini okey jadi sini kita akan tengok peningkatan dia ini pula adalah yang hadir dan tidak hadir. Ha, ini cantik proses kehadiran ni. Okay. Ini yang sebenar. Dan ini ha, hadir penuh pada bulan Februari tinggi. Bulan Mac tinggal sini, tinggal ni. Bulan April tinggal ni saja. Dan bulan Mei dia masih kekal 90-90. Ha, -90. ini sebenarnya sama. Data yang sama sebenarnya. Okay. Aa, yang ini pula adalah data untuk ikut jantina. Okey, di sini baru kita tengok macam mana. Saya tak boleh klik sebab kalau kita klik dia akan paparkan Aa, nanti saya kena block nanti. Okey. Cuma saya kita boleh nampak dekat sini sajalah. Jumlah 100% hadir penuh ni. Ah 87 orang. Okey, jadi akhir tahun nanti barulah cikgu sekolah ah tak perlu lagi minta dengan guru kelas. Tak perlu lagi minta dengan siapa-siapa. Guru B, GBK ke. Uh, cuma PKM. Klik saja ruangan ini dan dia akan tahu siapa apa nama murid yang uh, jumlah 100% hadir ini. Kemudian dia tahu juga kelas mana yang hadir penuh tu. Okey. Kelas mana yang nombor satu. Ha, ini untuk sekolah rendah. Jadi tahun satu hingga tahun enam contoh ah, ni peratus keseluruhan ini peratus tidak hadir keseluruhan ah, yang ini adalah ah, contoh uh, ah, tree graph tu tadi demam adalah yang paling tinggi masalah mangkutan konteng dan sekematan dan sebagainya okey dia ada tunjuk ke sini ah, kemudian ini adalah contoh ah, TOV yang tahun lepas Ha, dia akan ambil average daripada tahun satu merah sehingga enam hijau tu semua kelas. Kemudian ETR pun dia akan ambil uh, average daripada daripada ETR ini. Ha, dan ini merupakan warna hijau ini merupakan peningkatan. So sekolah ini dia meningkat lah daripada TOB yang tahun lepas dia meningkat meningkat dengan sasaran. Ha, ini contoh sebenarnya dia belum ubah lagi so lepas itu sekolah ini kenalah copy enrollment, copy sebab dan copy julat hari. Dia akan masuk dalam uh, paparan PPD tadi. So itu sahaja sebenarnya uh, lebih kurang untuk analisis data yang digunakan oleh sekolah uh, di PPD Kucing. So uh, kira yang ingin tahu lebih lanjut nah, bolehlah tengok dalam uh, description saya dah dah masukkan nombor telefon saya dekat situ, boleh mesej dengan saya. Okey. jadi itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.